Ini bekerja sebagai apa nih? Sampai ada satu aduan nih? Ah, itulah saya pelik. Saya mana ada rasuah. Bukan rasuah, cik. SPRM rasuah kan? Ya, Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia. Tapi ini aduan ini berkenaan dengan satu syarikat. Saya risau ni. Apa rasuah saya buat? Cik, jangan main-main. Ha. Saya kenal tu Tan Sri. Rahim Makrof dari SPRM. SPRM? Ya, cik. Kenapa ya, cik? Okey, nama saya Nur Azman, pegawai SPRM Putrajaya, Kawangan A. Di sini saya ada terima satu aduan terhadap nombor telefon 017. Ini nombor telefon siapa, cik? Nombor telefon saya. Okey, boleh tutup. Ini orang mana ni? Orang mana? Orang Malaysia. Orang Malaysia. Asal daripada mana, cik? Saya Kedah. Kedah. Okey, baiklah. Cik, tunggu sebentar. Saya buat pengesahan terlebih dahulu, ya? Ya. Pak. Ini bekerja sebagai apa ni? Sampai ada satu aduan ni? Itulah saya pelik. Saya mana ada rasuah. Bukan rasuah, cik. SPRM rasuah kan? Ya, Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia. Tapi ini aduan ini berkenaan dengan satu syarikat. Okey, syarikat apa ya? Okey, boleh tutup. Jadi bekerja sebagai apa? Saya pemandu Grab. Pemandu Grab? Jadi sebelum saya maklumkan apa-apa kepada cik, saya perlu membuat pengesahan terlebih dahulu untuk memastikan saya sudah bekerja dengan orang yang tepat ni, ya? Ya. Okey, cik bacakan nombor SC untuk saya bantu pengesahan. Okey, sekejap eh. Aduan apa, cik eh? Okey, sebelum ni cik pernah tak buka SSM atau sama cik ni? SSM? Ya, lesen perniagaan. Ada. Apa dia? Ada. Apa cik? Ha? Cik buka bisnes ke atau macam mana? Yalah, nak buat bisnes. Masa tu mau jual krepek. Tapi bisnes pun tak jalan. Fazil Krepek Enterprise. Hello. Tapi company ni dah lama dah. Letak terus dia tahu jual krepek tak ada duit. Kurang ajar. Apa scammer ni letak telefon. Kita call dia balik. Cakap tak habis letak. Hello, cik. Awak. Ni tadi call nombor saya cakap kata saya ada ni kes rasuah. Ha? Tadi cik ada call saya cakap ada kes rasuah. Wow. Apa mencarut ni? Boleh mencarut pula kita call dia balik. Mencarut. Matin tutup telinga. Encik, dari suruhan apa tu tadi? SPRM ah. Kenapa call lepas tu letak? Saya risau ni. Apa rasuah saya buat? Encik jangan main-main ah. Saya kenal tu Tan Sri. Rahim Makrof dari SPRM. Call saya balik. Saya nak settlekan kes rasuah ni. Jual krepek tak ada duit lah. Kawan saya jual krepek bawang tu beli kereta cash tau. Hang scammer dengar Fazil Krepek Enterprise hang letak telefon. Ingat tak ada duit lah. Kau ajar nak scam, betul-betul scam lah. Aku bengang betul.